Merci. Ça y est, ça y est. Kluster penyakit COVID-19 dan dapatkan laporan status terkini daripada kementerian jabatan dan agensi berkaitan bagaimana kita nak menguruskan isu ini. Mesyuarat hari ini perlu dihadiri oleh Menteri Yang Berhormat Menteri Luar Negeri, Sekretaris Setiap Usaha, Sekretaris Kerajaan Negeri atau Wakil, Doktor Pengarah dan Wakil-Wakil Agensi berkaitan. Status masa menurut Kementerian Kesihatan KKM sehingga 8 pagi ini laporkan 75,641 kes seluruh dunia dan ada 2,122 kematian. Namun, tiada kes baru positif COVID dilaporkan di Malaysia pada hari ini, 21 Februari. Jumlah kumulatif yang dilaporkan adalah kekal ke 22 kes dengan hanya 5 kes yang masih dirawat di hospital ward. Manakala bilangan kes yang discharge adalah 13. Ini 22 yang telah dikesan positif, 17 dah discharge, 5 masih dalam ward. Daripada 5 yang masih dirawat itu, 3 orang di hospital KL, seorang di Tanah Bahiyah di Kedah dan seorang lagi di hospital Kedah. Saya suka cerita diberitahu bahawa yang sakit daripada flu itu telah didapati negatif, yang itu didapati positif. Malaysia masih lagi ada dalam fasa early containment. Tiada penularan meluas antara satu individu kepada individu yang lain, iaitu age-to-age transmission. Tiada kes sporadik dikesan dalam komuniti, tiada kes kematian direkodkan, masih mampu untuk ditangani dengan kapasiti dan keupayaan yang kita sedia ada. KPM telah, Kementerian Pendidikan telah menubuhkan kita ada pelajar-pelajar daripada negeri China. Jadi KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia telah menubuhkan satu jawatankuasa pengurusan kluster coronavirus disease yang COVID-19 ini dan bilik gerakan jawatankuasa ini telah mula beroperasi bertempat di bahagian Education Malaysia BEM di Jabatan Pendidikan Tinggi. Semua 20 institusi pendidikan tinggi awal IPTA telah membangunkan Standard Operating Procedure SOP bagi menangani penularan COVID-19, manakala 13 institusi pendidikan tinggi swasta dilaporkan memiliki SOP, termasuk Zianmen University Malaysia yang mempunyai ramai pelajar daripada China. Jadi yang paling ramai adalah Zianmen University. Sehingga hari ini semua pelajar yang pulang dari China telah melalui saringan kesihatan dan semuanya didapati negatif COVID-19. Education Malaysia Beijing dengan kerjasama Persatuan-Persatuan Pelajar Malaysia di China telah membangunkan COVID-19 Overseas Students Management Dashboard bagi membantu pemantauan keberadaan pelajar Malaysia yang sedang menuntut di China. BM dengan kerjasama Majlis Kesihatan Museum Awam Malaysia, MAKSEM, dan KKM telah membangunkan strategy plan to prevent transmission of the COVID-19 from Malaysian Institutes of Higher Learning. Jadi kita ada plan untuk menangani masalah ini sebab kita tidak mahu ini menular. Kemudian Kementerian Luar Negeri KLN dan Agensi Pengurusan Bencana Negara NAKMA melalui pesawat AirAsia telah sedang mengurus untuk membawa balik second mission, humanitarian mission, 75 orang ipar warga negara Malaysia yang dan pasangan atau anak dari Wuhan. Tarikh penerbangan dijadualkan pada 25 Februari ini. Misi HADR Wuhan kedua ini akan diuruskan sama seperti misi pertama yang mana sebaik tiba di KLIA, semua akan melalui saringan kesihatan di Air Disaster Unit sebelum dihantar ke Akademi Kemimpinan Pengajian Tinggi AKEP untuk proses pemantauan selama 14 hari. Dia akan dikoneksi di situ untuk 14 hari lepas dibuatkan saringan di Air Disaster Unit.
kita buat keputusan ini lepas mesyuarat. Ya. Satu, berdasarkan pembentangan-pembentangan dan kementerian dan agensi hari ini, mesyuarat telah bersetuju untuk mengambil tindakan-tindakan seperti berikut. Pelajar warga negara China perlu melalui salinan kesihatan kecuali yang telah tiba lebih daripada 14 hari di Malaysia. BM telah dan akan terus melaksanakan salinan kesihatan berdasarkan SOP yang telah disetujui oleh KPM dan KPM. Kita nak memperketatkan proses salinan rakyat Malaysia yang melawat atau pulang dari China. Selain salinan kesihatan secara thermal scanner, salinan kesihatan swab test akan turut dilakukan. Individu yang didapati positif COVID-19 akan terus dibawa ke hospital. Kiranya negatif, mereka akan dibenarkan pulang untuk menjalani home surveillance menurut garis panduan yang telah ditetapkan. Salinan masuk pintu masuk pada Johor, Singapura akan diketatkan. KKM juga akan membincangkan kaedah kawalan pemantauan dan kaedah screening di tempat dan entry dan exit dari dalam Forum Bilateral Joint Working Committee Group Committee bersama Kerajaan Singapura pada 25 hari bulan ini. Kita nakkan saringan itu dengan kita sedikit semua. Jadi kita buatkan saringan untuk memastikan Singapura dan Malaysia menjaga kesihatan rakyat kita masing-masing. Bagi memastikan kecukupan, kita cakap tentang topeng muka ya, mask kita, KPD dan HEP akan menyelaras pembekalan topeng muka daripada keluar dan menghadkan ekspor keluar topeng muka. NAKMA akan membantu penyaluran topeng muka tersebut kepada petugas agensi barisan hadapan. Kita adakan alpha liners yang mereka mesti diberikan dan dibekalkan. Kita jaga mereka. Ya. Ini nasihat kepada mereka yang mempunyai simptom. Siapa-siapa yang mempunyai simptom, kita batuk ke, disema ke, ataupun rasa tak boleh nafas, ya, sentiasa pakai topeng muka. Yang tak ada simptom tu tak perlu pakai. Sebab itu satu yang memberikan orang rasa cemas ataupun macam kita ni ada penyakit tak, ya. Yang mana yang bergejala di hal saja yang sepatutnya memakai topeng muka. Jika tidak memakai topeng muka, tutup mulut dan hidung anda menggunakan tisu apabila batuk dan bersin. Tiada etika ya, kalau nak bersin kena batuk ya. Dan buang tisu yang telah digunakan dalam tong sampah dan cuci tangan serta-merta. Atau pakai hand sanitizer. Anda juga hendaklah jarak jauh sikit antara hak anda. Mereka yang sihat berkurangnya 1 meter. Jadi tidak dikatakan tadi ini saya membaca. Ada soalan? Berapa ramai pelajar Cina di Malaysia? Berapa ramai? Sebelah sini. Jadi kita borang dah ada tadi. Kita berikan perincian. Jadi semua berkenaan bagi lebih 75 warga negara Malaysia di Wuhan tu, adakah mereka semua telah pun bersedia untuk dibawa pulang pada 25 Februari ini? Itulah dia logistik problem juga. Sebab dia kadang bukan di Wuhan saja. Dan saya difahamkan bahawa lapangan terbang Wuhan berjauhan jauh juga dengan tempat. Jadi ada kalau mereka tidak ada transport, itu memberikan lebih kekangan lah. Tetapi yang lain itu yang memang sedia, memang bersedia sebab kita ada negara-negara lain ada dua bantuan, misi bantuan ya, yang membawa pulang. Ini kita melalui misi yang kedua. Jadi kalau misi yang ketiga tu belum lagi ditentukan. Ini misi kemungkinan terakhirlah. Dato' Sri, 11,000 belajar Cina di Malaysia tapi bukan semua nak test kan? Yang baru tapi balik dalam 4 hari. Dia ada SOP dia. Setiap pelajar masuk mesti lalui saringan SOP dia dan didapati clear. Dia sekarang ada home surveillance. Ya. Kalau dia ada gejala dan ada lepas tu, dia ada hotline untuk dipanggil. Dan saya testing tadi, memang boleh dia jawab. Menteri kata nak disebut nak ban pelancong dari China tu macam mana tu? Itu kita memang dibincangkan, namun hari ini kita berbual syarat
tidak ada keperluan, kita teruskan, tetapi kita perketatkan rakyat Malaysia yang balik daripada China. Itu sesiapa yang nasional, yang bukan rakyat Malaysia pun yang telah pergi ke China dalam masa 4 hari, balik dia mesti lalui saringan kesihatan. Bermakna di setiap pintu masuk akan ada buat untuk swab lah sekarang. Untuk swab test di semua pintu masuk. Formulation. So result will be there and then. Betul ke? Dia kalau tak ada jika jana, it will be sent back for home quarantine. Yeah, self quarantine. Kalau dia ada positif, dia dipanggil untuk masuk hospital. Positif tu will take at least one day, right? A few hours lah. Few hours. Ya, yeah, saya ingat dalam 5 jam. For the moment, tidak ada step test. The test, the test. Dato' Sri, tadi ada kata the cruise passenger sudah negatif. Eh? You are referring to the American in Malaysia? Or? American in Malaysia. So she's already negative? Yes. But she's still in hospital because she's not that well. So how long till she's discharged? You check the symptoms as well. Once she's negative, twice. Or not yet twice tested negative. Yes, yes. Negative twice. But they still very have the symptoms. Okay. So once cleared the symptoms, you should be able to be discharged. Yes, doctor. Tu sih, kita ke kabinet ada juga timbangkan bincang tentang nak bank daripada Singapura. Tapi kita kena ketatkanlah. Sebab dia memang Singapura kita ambil maklum bahawa mereka mempunyai expiry cases dan juga human to human transmission. Jadi mengambil kira kalau itu, kita ketatkan kemasukan dan keluar daripada Malaysia. Tempat Johor dan juga dekat Senai. Ketatkan macam mana tu? Macam mana? Kita ambil ini akan dicek. Temperature. And also swab for... Kalau ada simptom, kita swab. Okay. Thank you. Aku tak pernah.